Hello guys. Okey, untuk hari ni saya ada satu resipi baru yang mudah untuk tunjuk pasal cara masak kari ikan siakap. Okey. Ikan siakap kita potong macam nilah. Potong halu-halu sebab kita ikan kita kecil kan. Kita potong halu tu boleh makan banyak. Okey, bahan-bahan ni kita ada. Ada bawang merah, macam dalam video ni lah senang. Saya sebut tu tak aku lambat pula. Okey, tengok semua ni saya pakai. Dia kari ni dia macam ikut cara mamak sikit lah. Okey, jenis kari saya pakai brand ni. Lepas tu saya letak kari dengan rempah kari dengan kok yang sebut lada tu. Lepas tu saya campur macam ni. Letak air sikit. Okey, yang ni yang daun kari. Lepas tu saya letak goreng mula-mula ni. Kita goreng dulu bawang putih. Yang bawang putih tu kita tumbuk dulu kan. Kita goreng, lepas tu letak black pepper sikit. Lepas tu goreng dengan tomato, dengan lada. Lepas tu dia naik, dah bau, dah garing sikit, kita letak sebut kari yang kuah rempah kari tadi. Okey, okey, lepas ni kita kucar-kucar dia sampai dia naik, sampai dia naik masuk lah. Dia pun jadi start jadi bau tu. Sedap sikit. Okey, yang air ni kita takut tak nak untung sikit. Aku rugi, kita kena letak air sikit cuci dia. Tu campur dengan bahan-bahan kita yang goreng tadi tu. Mudah je cara ni. Lagi hari ni saya macam malas sikit. Masa tak nak masak benda susah-susah. Nak masak benda yang kucar-kucar-kucar, lepas tu boleh makan. Hari rajin tu boleh masak benda jenis masak yang sedap-sedap. Masak benda power-power sikit. Masuk kari ikan lah sebab mudah. Lepas kari dah ada, kita main campur-campur kucar-kucar gitu ya. Kita kena lock dia bagi dia bau sikit. Ada banyak cara lagi. Kalau buat cara lain pun boleh. Nak goreng mula-mula tu bagi daun kari tu dia bau sikit. Tapi sebab ni saya rasa malas, saya buat cara senang-senang. Tapi rasa dia okey lah. Cuma dia mudah. Letak ikan lepas pada kuah poh kari tu dah bau sedap dah masak dah. Kita letak ikan. Waktu ikan ni kalau nak kucar dia mula-mula ikan tu dah masak lagi tu, kita boleh kucar kuat-kuat lah. Tapi kalau kata dah dimasak tu, boleh kucar dah. Ni kita letak terung ni, lepas tu dengan kacang pendi. Okey, kita kucar lagi sikit-sikit. Tak boleh main kuat sangat sebab isi ikan ni dia macam mudah kan nak hancur tempat panas. Jadi kita layan macam ni lah. Okey, letak air sikit sebab untuk ubuh bagi terung tu dia pun lembut sikit. Lepas tu air ni lagi kita letak ngelah kali. Lepas tu rasa dia ikutlah suka macam mana, nak masam, masin ke, manis
boleh kau letak sambal bacan. Tapi masa time kita kucar mula-mula tu boleh letak sikit sambal bacan. Lepas tu satu lagi santan, jangan lupa santan ni buat jadi macam lemak sikit lah makan. Tapi dalam video ni saya dah dapat tunjuk sebab saya letak ngelahkan ni. Garam aji. Kita buka chicken stop sikit. Okey, video ni mudahnya. Saya pun dah saya pun buat pendek video. Ini shortcut sikit lah. Okey, video ni kita habis kat ni lah. Okey, terima kasih untuk tengok video saya. Jangan lupa subscribe, share dan like ataupun tekan loceng. Okay, terima kasih. Bye.